Jangan sesiapa pun beritahu anda mengatakan di bulan Rajab ada zikir spesial, ada solat spesial, ganjaran pun spesial. Kata kat dia, bohong. Justru bila kita masuki bulan Rajab, lahir begitu banyak kepalsuan tentang Rajab. Dan lahir pula manusia yang mudah berkata, buatlah apa-apa amal pun, niat kita baik, apa salahnya? Ini antara ungkapan yang cukup bahaya jika disebut oleh orang yang bodoh lagi jahil. Nak beramal, nak beribadah pun tak boleh ke? Apa salahnya? Banyak salahnya jika landasannya tidak betul. Sebab itu para ulama dahulu, terutamanya ulama awalan dahulu, mereka cukup pentingkan nas dan dalil. Apa buktinya? Ini amalan yang ditunjuk oleh Nabi SAW. Lantas kita kena merujuk pada Al-Quran dan juga As-Sunnah. Tetapi tidak cukup sekadar itu. Ada satu klausa tambahan yang maha penting untuk kita fahami. Iaitu kita kena kembali kepada Al-Quran dan juga As-Sunnah dengan menggunakan metodologi yang betul. It is not enough to come back to the Quran and the Sunnah. It is right, but it is not everything. We must refer to the Quran and the Sunnah by using the correct methodology. Metodologi ini menyebabkan sebahagian orang yang ikut Quran tapi masih sesat. Some people, they refer to the Quran, but they are not on the straight path because they use the incorrect methodology in understanding the Quran. They refer to the Quran, but they are not walking on the true path because they use the incorrect methodology. Itu perbincangan lain, perlu berguru tentangnya. Tetapi kita kembali kepada ungkapan dasar, hendaklah kita kembali kepada dalil, merujuk kepada Al-Quran dan juga As-Sunnah dengan menggunakan metodologi yang betul. Maka bila disebut semua itu dikait dengan Rajab, para ulama dahulu telah berbicara lebih awal lagi tentang hal ini. Supaya umat Islam, terutama yang jahil-jahil itu, tidaklah berkata, nak buat benda baik pun susah, nak beribadah pun susah. Kalimat itu kena berhati-hati. Seperti yang kita peringatkan awal tadi. Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dalam kitab Tabyin Al-Ajab, seorang ulama hadis yang hebat, syarah hadis-hadis Imam Bukhari, inilah imamnya, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Beliau berkata tentang Rajab, tidak ada satu hadis pun yang sahih tentang kelebihan Rajab, tentang puasa khas di bulan Rajab, ataupun tentang solat khusus di bulan Rajab. Tak ada walaupun satu hadis yang sahih. Seorang lagi imam besar, Imam Ash-Shawqani, dalam kitab As-Sail Al-Jarrar, beliau berkata, tidak ada amal khusus, amal spesifik, khusus di bulan Rajab. Tidak ada sama ada dalam sunnah yang sahih, tiada. Dalam sunnah yang hasan, tiada. Dalam sunnah yang dhaif, ringan pun tiada. Bahkan kesemuanya adalah palsu, lagi dusta dan teramat dhaif. Jika dhaif pun teramat dhaif. Sehingga Imam An-Nawawi, seorang tokoh dalam mazhab Syafi'i yang terkenal, ulama fiqh dan juga ulama hadis, memberi suatu kritikan tentang amalan umat yang kadang-kadang dipandu oleh tuan gurunya. Iaitu bila masuk Rajab, minggu pertama, ada satu solat sunat yang popular dilakukan oleh segelintir umat Islam. Namanya solat sunat Raghaib. Imam An-Nawawi berkata, solat Raghaib iaitu 12 rakaat antara Maghrib dan Isya pada Jumaat pertama bulan Rajab.
ia adalah bid'ah lagi mungkar yang jelek. Bid'ah lagi mungkar, lagi jelek. Hadis tentang kedua-duanya adalah palsu. Rujuk kitab agung beliau Al-Majmu' mensyarah kitab agung Al-Muhadzab. Jadi amal khusus, buatlah solat ini khusus untuk Rajab saja dengan kelebihan-kelebihan begini, tiada dalil. Puasa ini khusus untuk Rajab saja dengan ganjaran-ganjaran begini, tiada dalil. Habis jika tiada dalil, tak payah buat apalah. Siapa kata macam tu? Jangan sesiapa pun beritahu anda mengatakan di bulan Rajab ada zikir spesial, ada solat spesial, ganjaran pun spesial. Kata kat dia, bohong. Full stop. Tetapi jangan lupa bulan Rajab ini antara bulan-bulan haram. Dalam takwim hijrah ada 4 bulan haram. Bulan istimewa, bulan haram. Iaitu Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan yang keempat, Rajab. Dalam kitab tafsir antaranya dinukilkan kalam sahabat Nabi terkenal, sahabat Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma yang mengatakan amalan yang kita buat, yang biasa kita buat. Tak ada dalil khusus tentang ibadah khusus untuk Rajab. Tapi yang biasa kita buat setiap hari, setiap bulan, apa dia? Semayang fardu, kemudian kita baca Quran, kita berzikir, kita istighfar, kita tahajud, solat-solat rawatib yang kita dah buat. Pahalanya berlebihan di bulan haram. Ya. Dan apa yang kita dah buat bila kita sedari, oh di bulan haram, pahala berlipat ganda, kita gandakannya. Bacaan Quran kita lebihkan dan kita dah buat lebihkan. Kalau semayang fardu biasa kita buat seorang-seorang, datanglah berjemaah di surau di masjid. Mengapa kamu laki-laki duk asyik semayang seorang-seorang? Sekarang orang duk riuh rendah dengan satu amal yang bagus. Subuh seperti Jumaat. Takkan subuh saja. Ada lagi 4 waktu, takkan tak datang masjid. Subuh peramai macam Jumaat. Alhamdulillah kita sokong. Tapi cek takkan subuh saja. Jadi datang, waktu lain pun datang berjemaah. Jika sebelum ini malas berjemaah, tunggu sampai hujung waktu baru nak solat. Ya, masih dikira tunai. Alhamdulillah. Tapi alhamdulillah yang tak cukup baik. Datang berjemaah awal waktu. Malam biasa kita jaga, masuk subuh baru jaga. Musim Rajab bangun sebelum subuh. Semayang sunat apa-apa yang boleh. Waktu sebelum subuh itu dipanggil waktu sahur. Istighfarnya Masya Allah makbul. Dan doanya makbul. Antara doanya makbul, waktunya. Tuan-tuan dan puan-puan tahu tak? Antara waktu makbul doa. Ada dalil. Waktu sahur. Waktu sebelum subuh. Yang biasanya kita bangun untuk makan sahur. Di musim Ramadan. Waktu itu istighfar terangkat ke langit. Doa makbul biiznillah. Di musim Rajab, kita tidak hanya bangun untuk subuh, kita bangun lebih awal. Untuk minta ampun di waktu sahur. Untuk berdoa. Kita up amal-amal ibadah yang biasa kita lakukan. Apatah lagi bersempena Rajab. Ada pahala lebih. Ini bulan haram. Ia dimaktubkan sebagai bulan spesial, bulan haram. Dan bukan hanya dimaktubkan begitu saja. Mesti ada kelebihan-kelebihannya. Itulah yang disebutkan oleh sahabat Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Berapa banyak pahalanya? Tak ada dalil. Itu kita sebutkan tadi. Tiada nas. Tapi ada kelebihan-kelebihan di sisi Allah. Bila kita beramal bertungkus lumus di bulan Rajab yang merupakan bulan haram. Jadi sama-samalah kita ambil peringatan tentang Islam.
Islam bukan agama yang mengatakan buatlah apa-apa saja asalkan niat baik, okey. Agama Islam bukan begitu. Yang you niat baik pun jadi tak okey jika dia ibadah khusus tanpa dalil. Seperti solat sunat raghaib. Ada orang mengata, oh solat sunat raghaib, solat sunat pun takkan tak boleh. Dia solat sunat, siapa kata? Ada special pahala, siapa kata? Tak ada dalil, artinya kita mencipta agama di penjuru itu. Itu dosa besar. Bukan dapat pahala, dosa besar. Kita mencipta benda baru dalam agama. Itu yang kata Imam Nawawi. Dia bid'ah, mungkar, lagi jelek. Jelek tu keji. Jangan duk kata apa salahnya dalam bab ibadah yang bid'ah tanpa dalil yang jelas. Seperti yang kita sebutkan tadi.